Selepas tular, sekeping gambar menunjukkan tiga kelibat lelaki termasuk Datuk Seri Abdul Hadi Awang dengan seorang bos syarikat berkaitan kerajaan GLC, seorang pemimpin PAS, hari ini tidak dapat mengesahkan identiti tokoh tersebut. Menurut Setiausaha Agong PAS Datuk Takiyuddin Hassan, seperti dipetik portal BH Online berkata, gambar yang tular tersebut tidak jelas atau kabur. Justeru, kata Takiyuddin, beliau perlu menyemak gambar berkenaan sebelum dapat memberi kepastian. Ahli Parlimen Kota Bharu itu juga menjelaskan bahawa sememangnya PAS mengenali bos GLC terbabit. Namun, menegaskan individu berkenaan juga turut dikenali pemimpin Pakatan Harapan termasuk Tun Dr Mahathir dan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Gambar tersebut tular selepas pendedahan bahawa Abdul Hadi membayar editor Sarawak Report sebanyak 1.4 juta bagi menyelesaikan saman fitnah di luar mahkamah UK. Takiyuddin turut menegaskan PAS tidak bercadang untuk mengambil tindakan undang-undang terhadap pihak yang menyerang parti itu kecuali ia sampai ke tahap fitnah melampau.